One, two. Elbow. Ini adalah Muay Thai ataupun tinju siam yang diperkenalkan di Thailand sejak 2000 tahun yang lalu akibat daripada konflik dan peperangan. Asal-usul Muay Thai ataupun maknanya seni 8 anggota mengajar peninju untuk menggunakan serangan penumbuk, sepakan, serangan siku dan juga serangan lutut yang kadang-kadang boleh membawa maut. Dan ketika ini Darah Muda bawakan kepada anda Academy Discover Muay Thai untuk menunjukkan kepada anda dan kita sama-sama teroka apa yang ditawarkan di sini untuk anda. Ayo kita sama-sama teroka bersama dengan saya Irfan Faruqi untuk Darah Muda edisi kali ini. One, two. Disiplin, stamina dan flexibility. 3 kata bagi menggambarkan tinju siam ini. Di sini, bimbingan jurulatih berpengalaman membantu untuk memupuk 3 aspek tersebut. Bukan semata-mata teknik serangan dan bela diri yang ditekankan. Lebih daripada itu adalah membentuk jati diri yang positif. Asas dalam seni bela diri ini adalah membentuk rasa rendah diri dan sentiasa menghormati orang lain. Satu lagi, jangan rasa takut-takut untuk sertai Muay Thai ini kalau berat badan terlebih. Demi kecergasan tubuh badan, tidak ada alasan untuk semua lakukan aktiviti kesihatan. Di belakang saya merupakan peserta-peserta yang mengikuti program Discover Muay Thai Academy yang mana ada 4 bulan latihan insentif yang mereka perlalui, termasuklah kelas-kelas yang dilaksanakan seperti kelas keagamaan, keusahawanan dan sebagainya. Tapi ia dalam masa yang sama terbuka untuk anda datang ke sini untuk jalani latihan Muay Thai ataupun sekiranya anda ada fitness goal, anda nak buat latihan kecergasan, boleh datang ke sini Discover Muay Thai Academy dan boleh layari discovermuaythai.com.my untuk maklumat lanjut. Ini Y Crew, satu ritual buka gelanggang yang dilakukan biasanya sebelum satu-satu perlawanan tinju siam dilangsungkan. Y merujuk kepada cara tradisional masyarakat Thai memberi sapaan dengan merapatkan 2 telapak tangan di dada kemudian ditundukkan kepala. Kru pula bermaksud guru atau jurulatih. Oleh itu, Y Crew ini secara mudahnya ialah menzahirkan rasa terima kasih, penghargaan dan hormat kepada guru, jurulatih, tempat latihan dan keluarga. Kecergasan fizikal, latihan mental dan bersosial, semua ini memberi manfaat kepada kesejahteraan individu anda khususnya. Dan Muay Thai adalah antara pilihan yang terbuka kepada anda untuk meneroka sesuatu yang baharu, mencabar dan menyeronokkan. Malam ini jangan lepaskan peluang untuk sama-sama mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan Discover Muay Thai Academy bersama-sama dengan tetamu kami Darah Muda malam ini, iaitu Imran Harith, pengasas Discover Muay Thai, dan juga Melissa Majid yang merupakan Ketua Operasi Yayasan Hartalega. Saksikan.
salam sejahtera. Anda sedang menonton Darah Muda musim baharu dengan kerjasama rakan strategik Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putera, dan terima kasih juga diucapkan kepada penaja set kami iaitu daripada Majlis Reka Bentuk Malaysia MRM, sebuah agensi di bawah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, dan set ini adalah set dari siri Arte Como yang telah mendapat penganugerahan Malaysia Good Design Award oleh MRM dan telah direka oleh pereka muda baru sahaja berusia 33 tahun Muhammad Suja bin Hasbullah dan dikeluarkan oleh syarikat tempatan Oasis Furniture Industry Sendirian Berhad. Dan kalau seperti yang kita lihat VT tadi, Irfan dah bersemangat nak tunjuk kita Muay Thai dan segalanya. Sudah terang lagi bersuluh sukan lasak Muay Thai, jelas mampu untuk membentuk peribadi berdasarkan nilai-nilai yang diterapkan melalui latihan. Dan malam ini juga berdasarkan semangat Irfan tadi tu, kita nak sambung apa yang dikatakan oleh Irfan tadi untuk mengenali dengan lebih lanjut tentang Discover Muay Thai. Dan untuk itu bersama saya kita ada pengasas Discover Muay Thai Encik Imran Harith di sana, dan juga kita ada Puan Melissa Majid, pengarah Ketua Operasi Yayasan Hartalega Sendirian Berhad. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Terima kasih. Adakah kita masih nervous? Sikit-sikit. Tak apa. Okey, kita mulakan dengan sempoi. Okay. Encik Imran, kalau kita lihat, kalau kita buka semula jendela pengalaman lalu, apakah yang memberi inspirasi untuk Encik Imran mulakan Discover Muay Thai? Terima kasih Helena for the warm welcome. Of course, pertama sekali it's a privilege to be here today, duduk bersama dengan Mel daripada Yayasan Hartalega, one of our biggest sponsor, one of our main partner. Okay. So it's not easy to even catch her sometimes. So it's a privilege. Going back to soalan Helena, ya, apa yang membuka jendela untuk saya memulakan Discover Muay Thai sebenarnya bermula even way back during my teenage days lah. Okay. You know, daripada zaman saya after school lagi ingin belajar Muay Thai dengan lebih. So saya pergi ke Thailand sendiri, saya pergi ke satu perkampungan di Phuket yang bernama Chalong, dan di situ saya dapat tahu yang itu ialah sports village, which is Muay Thai village. Dan dekat sanalah yang saya mendapat inspirasi, di mana beratus ataupun beribu belia yang dibawa daripada Bangkok, Chiang Mai ditempatkan di perkampungan itu menggunakan Muay Thai as a form of rehabilitation dan juga pemulihan diri, dan mereka adalah mangsa-mangsa seperti child trafficking, orphans, poor families and so on. So that idea sendiri dah lama dekat dalam minda saya bekerja, dan after a while, you know, I started Discover Muay Thai as a social enterprise. So yeah. Okey, dan bercakap tentang social enterprise ni, Hartalega Holdings Berhad memangnya aktif dalam CSR dan sebagainya, dan dalam melaksanakan program yang menyokong pemekasaan golongan belia yang kurang bernasib baik. Dan kali ini menerusi Yayasan Hartalega, kesinambungan itu diteruskan melalui Discover Muay Thai. Dan syabas dan tahniah saya ucapkan pertama kali. Dan tetapi malam ini kita nak fokuskan kepada sukan lasak Muay Thai, dan kenapa dan bagaimana Yayasan Hartalega boleh terbabit dan bila ia bermula? Cerita dia, let me go back to pillar Yayasan Hartalega. Okay. Yayasan Hartalega established back in 2018. Dan kita punya pillar adalah health, education dan environment. Dan juga community lah play a big part dekat dalam operation Yayasan Hartalega. Kita kerja dengan beberapa partners. So Discover Muay Thai kita discover melalui another partner of ours, dan was introduced kepada kami Yayasan Hartalega. Jadi bila kami tengok portfolio dan kami tengok balik apa dia punya objektif of Discover Muay Thai ni, dan we thought why not, because Discover Muay Thai diorang punya fokus adalah for at risk youth, budak-budak yang terkebelakang sekarang ni, lari rumah, school drop out. Jadi kita fikir macam golongan ni perlu diberikan peluang kedua untuk meneruskan hidup, because kalau kita biarkan, dan mungkin diorang akan menjerumus ke benda-benda yang tak elok lah. Jadinya kita fikir macam apa yang Discover Muay Thai buat ni is in line dengan kita orang punya mission and vision dan objektif kita. Jadi kita engage dengan Discover Muay Thai for a trial run, Imran, for the first year. And then we saw a lot of impact, a good impact, positive impact.
because some of them ada yang dah pergi ke SEA Games, menang, ada Dua dapat kali. dua kali. Yes. So sebagai organisation, Hartalega itself sebagai organisation yang memang kita fokus untuk community development, jadi kita fikir macam this is a very good platform untuk kita ketengahkan budak-budak ni. So bila kita nak ketengahkan, dan kita fikir kenapa Discover Muay Thai gunakan Muay Thai as a platform untuk ajar budak-budak ni. Bila kita tengok balik Muay Thai, dia punya motif dia, Muay Thai ni adalah respect and discipline. Okay. So these dua benda is also in line dengan Hartalega punya kita punya values. Jadinya kita fikir macam this is a very good platform. So kita nampak positive impact daripada budak-budak ni. Ada yang dah masuk SEA Games, dah menang competition and everything. And then budak-budak ni dah menjadi orang lain, from zero to hero. Okay. So this is what we wanted to see, you see. So benda ni yang buat kita rasa macam yes, let's go and continue the initiative with Discover Muay Thai. So daripada situ dah 3 tahun, Imran? 3 tahun dah. 3 tahun dah kita bekerjasama dengan Discover Muay Thai, even though the impact is not besar, because kita tengok tadi budak-budak tu ada 16 orang, ada 20 orang. But when we look at the quality of each of the individual tu, ada nampak dia punya development and progress dia tahu. So dekat situ kita kata sometimes quantity cannot quantify apa yang kita dapat, the end result tahu. So pada kami quantity tu bukan nak kata tak berapa penting, tetapi pada kita value tu, apa yang kita terapkan dekat budak-budak ni, apa yang kita bagi dekat diorang, dan diorang ambil benda tu in a positive way, dan benda tu jadi bagus untuk mereka at the end of the day. So we are very much happy. Okay. Dan Encik Imran, kalau kita tengok dah banyak musim, kan 16 student. Jadi apa perbezaan antara musim-musim yang dah lalu ni, dan macam mana dah boleh masuk SEA Games tu? Kita dah 5 batch sebenarnya. Batch yang kelima ni baru je bermula minggu lepas. So of course most of the time saya sebenarnya memang bertempat dekat gym lah sekarang, because that gym is where the boys actually lives and learn and everything for 4 months. Apa perbezaan dia ialah definitely this batch is paling, I would say paling unique, sebab the numbers increased. Previous batch is between 8 to 12, 10, 12 people, but this time is 16. And the result is because of the impact that we did previous years, dan juga kerana renovation yang kita buat recently, to the hostel, to the classrooms, dah ada surau, dah ada shower rooms yang proper and so on, untuk membolehkan kita banyakkan lagi the numbers. And then untuk this batch juga, that's for academy. Kita pun ada program on the weekends, hari Sabtu, di mana belia gelandangan stray kids from streets of Chowkit, Pudu semua, dia orang datang ke gym kita pada hari Sabtu between 9 to 12. We call it the weekenders. Mereka dekat sana, they are not living at the gym, tetapi dia orang datang, dia orang akan jumpa kita punya counsellor, our doctors, our teachers, dan lain-lain lah. Kita punya cikgu Muay Thai dan so on. So those two things are quite unique to us. And one more thing is DMT Supercharge, di mana kita ambil belia B40 for female participants. So I was about to ask the same thing. Memang lelaki semua ke perempuan-perempuan macam saya tak boleh masuk? It's a mix, definitely. Kalau daripada customer yang datang train kat sana, 80% memang female lah. Tapi yang budak-budak akademi memang all boys, because of the restrictions that we have. Tempat tinggal diorang and so on, we have to abide to a certain law kan. Tetapi we are still doing programs untuk female, especially this year. Before the female participants actually datang kat gym kita, and then we empower them macam-macam lah, through self-defense, women empowerment. We work together dengan NGO perempuan yang lain juga. So those are the unique things lah untuk yang kita buat selain daripada batch-batch yang lepas. Going back to your question, Alina. That is so good. Okay, Puan Melissa, kita nak tanya juga perkembangan Discover Muay Thai itu dah buat renovation and everything. Selain daripada wang ringgit juga, apa sokongan yang telah diberikan oleh Yayasan Hartalega? Program yang kita engage dengan Discover Muay Thai ni dalam setahun 10 bulan ke 12 bulan. So 4 bulan adalah intensive training
di mana tadi VT dah tunjukkan. Training tu kita memang buat 4 bulan. Tetapi untuk audience ya, training tu is not entirely Muay Thai sahaja. Dia ada all the sasiah diri, ada keusahawanan, ada agama, English, semua dia macam sekolah tau kita buat tau, sebab some of them school drop out. Diorang tak habis PT3 tak habis belajar. School drop out. So kita fully equipkan budak-budak ni dengan the necessary punya pengajaran skills, education untuk diorang guna pakai selepas habis 4 bulan ni. So 4 bulan adalah intensive training dan selepas tu kita sediakan diorang job placement. So kita work with a lot of partners yang sudi mengambil anak-anak ni untuk diserapkan masuk ke dalam diorang punya company. So we work with a lot of partners including Hartalega itself untuk masukkan diorang employment selepas tu. Dan kita ada 6 bulan selepas intensive training 4 bulan tu, 6 bulan ni kita monitor diorang dekat tempat bekerja diorang. Kita bagi diorang skill training dan 2 bulan Imran ni selepas 4 bulan intensive training, kita ada 2 bulan kita akan skill them up untuk pergi ke area-area ataupun industri yang diorang nak ceburi. Dan selepas tu kita monitor diorang selama 6 bulan. Every day kita akan buat call, kita akan WhatsApp diorang, kita akan tanya diorang, how are you today and everything. Ada complication ke dengan tempat bekerja baru, kau ada gaduh dengan bos kau ke apa ke kan, all sorts of things kita akan monitor. So the relationship kita dengan anak-anak ni, dengan budak-budak ni tidak berhenti dekat 4 bulan ataupun selepas intensive training tu, yang 2 bulan skill training tu, kita continue sampai 6 bulan untuk make sure that diorang ni kau jangan main-main. Duduk diam-diam kerja kita bagi diorang. So daripada diorang tak ada kerja, school drop out and everything, we make them somebody dan diorang boleh empower diri diorang tau. Diorang rasa macam I am not useless. I can use this skill, dengan aku dah diajar oleh DMT, respect and discipline and everything. Then I've been fully equipped dengan all the skills yang needed untuk kita ceburi industri selepas tu. So diorang kita memang betul-betul disiplinkan diorang memang so far alhamdulillah memang tak ada masalah. So far tak ada. So dah terbukti lah yang Muay Thai ni memang boleh membentuk peribadi mereka. Okey, kita tanya juga, dah 5 musim 5 batch kan Imran, ada tak yang macam berapa degil-degil sikit ke apa ke? Yang degil-degil yang macam tak berjaya mencapai kita punya I think itu adalah definitely lah our day to day cabaran yang kita face. We have to bear in mind yang 90% budak-budak ni memang daripada gang members. We even have Henry Gurney participants, ex-Henry Gurney participants pun join kita. So diorang punya lifestyle, diorang punya background, diorang punya attitude, diorang punya culture and upbringing memang berlainan. But that's the thing that kita sign up for. And not just myself but the entire team, our counsellor who them call Ibu, my partners Azri and Sanol, the teachers and so on, ustaz diorang semua main peranan untuk face this challenges lah, cabaran yang Lina cakap ni. So it is a day-to-day issue, but issues are meant to push us to get to be better kan. So it is same applied to the boys lah. Bercakap tentang to be better. Sekarang ni Imran yang ada depan kita ni Imran yang better than before. Hopefully yes, doa. Dan macam mana Muay Thai ni membentuk siapa Imran yang sekarang ini? Oh wow, that's a good question. I think I have 3 points lah. The first one, Muay Thai changed me definitely daripada even this my job. I have 3 different locations that I have to juggle, 3 centers. We've been around for 7 years, 5 batch kan. So definitely it shapes me in terms of my business entrepreneurship punya journey to stay resilient, lagi-lagi time zaman COVID and so on. So we have to innovate, we have to pivot. Daripada segi personal, how Muay Thai changed me, daripada even Muay Thai, I've been doing Discover Muay Thai sebelum, even during my bachelor days, Discover Muay Thai dah start lah. Sekarang dah berkahwin, dah ada anak. So these things actually play a factor for my individual presence juga, to become a better person, hopefully to push myself to become a better father and so on lah. So that as a whole
definitely shows how Muay Thai has changed me. So then going back to your question to the alumni, then definitely budak-budak ni pun daripada batch 1 ada yang dah kahwin, dah ada anak, ada yang dah lebih berjaya daripada kita run their own gym, buka cawangan Discover Muay Thai sendiri dekat Shah Alam under Discover Muay Thai. So one thing that kita boleh tarik daripada konteks ni is perhaps family values as a whole, not just blood but even as the brotherhood punya konsep dekat DMT Academy. So yes. Alright, bagus. Okay, kita dah tadi pun Imran ada sebut sikit tentang cabaran tentang pandemik and everything. Macam mana pula Hartalega menyelesaikan isu-isu berkaitan dengan pandemik ni? Yelah, Hartalega pun mesti ada kekurangan dana kalau nak support CSR ni, tapi bagaimana tetap teruskan juga? Helena, bila you mention pasal dana tu, syukur Alhamdulillah Hartalega sentiasa, because kita memang it's a caring company yang memang fokus untuk community development. So kita memang on a yearly basis kita sentiasa ada fund untuk fokus for community development, kemasyarakatan. Dan so far, even though daripada 2020 kita start MCO, kita sentiasa membantu juga community dalam apa-apa jua masalah yang diorang ada, terutamanya those yang hilang pekerjaan, dan kita buka employment vacancy untuk terapkan diorang untuk masuk dan join Hartalega, sebab kita tengah buat expansion, so there's a lot of vacancies around available. Jadinya itu salah satu yang kita buat, tetapi at the same time kita juga tolong masyarakat di mana when diorang hilang mata pencarian during pandemic, company dah start lay off people, company dah tutup and everything. So diorang hilang punca pendapatan, hence diorang tak ada duit nak makan and everything. So we supply a lot of groceries dan juga food vouchers lah, supermarket vouchers untuk diorang untuk teruskan lah. Kita walaupun kita tak dapat nak membantu everybody, we try our best to cover area-area yang memang tempat kita function lah, which is Bestari Jaya dan juga Sepang. Jadinya kita memang fokus, itu bukan hanya untuk short term, tetapi kita try untuk buat sustainability untuk diorang. Macam kita train the trainer lah, kita teach them untuk membuat sesuatu supaya diorang boleh ajar orang-orang lain untuk teruskan ilmu yang kita dah ajar kat diorang tu. So hopefully lah apa yang kita buat tu sedikit sebanyak, tak banyak tau Helena, tak mampu lah untuk kami nak reach out untuk masyarakat Malaysia kan. Tetapi apa yang kita dapat buat tu syukur Alhamdulillah, it went well. Dan juga Discover Muay Thai juga during pandemic we still going on, even though gym terpaksa tutup sekejap during pandemic, kita tak boleh ada physical contact and everything, tetapi we still did our online training, online courses and online training, dan so far budak-budak tu memang tekun bagus. Ada dua dekat batch 5. Ada juga kan. Masuk batch 5. Yeah. So alhamdulillah lah, we saw a lot of improvement dekat situ. Saya rasa sangat bangga bersama-sama dengan anda berdua, sebab memang hebat. Okey. Ni soalan last untuk Encik Imran. Tadi ada cakap pasal Henry Gani, ada cakap pasal Muay Thai dan everything. Ingat tak, baru-baru ni ada satu kes dekat Pulau Pinang di mana bekas pelajar Henry Gani ni, dia memang belajar Muay Thai ni untuk macam banyak sangat energi kan, so dia nak channelkan dekat Muay Thai. Tapi dalam kejadian itu dia bunuh belasah the girlfriend. So macam mana kita nak help them to control also diorang punya perasaan and everything, jangan buat benda yang salah lah, I think that issue it went viral. It is a serious issue lah, especially if it involve death kan. Tapi how and what the people should also understand, macam mana kita menggunakan sesuatu tu lah. Ilmu yang dapat, which is Muay Thai, is no different than silat ke karate ke taekwondo. Happen to be that person is from Henry Gani. Henry Gani ada sekolah boxing, ada sekolah Muay Thai, ada sekolah silat and so on. That's why it is so important for youth like that to have a balance. Menggunakan sukan tersebut untuk kebaikan. If you should have this type of individuals to actually join my academy, so that kita akan menunjuk mereka cara untuk properly use the art, and to have the balance, to meet our counselors, to meet our ustad and so on. So that's why our intervention is very early. We have that boy, maybe he's a Muay Thai practitioner, tapi we also have a boy who's a Muay Thai practitioner dalam batch yang lepas.
have nothing tapi dia buat Muay Thai, dia masuk dalam masuk luar, quite bad in his social skills as well, tapi bawa balik perak dan juga bronze untuk Malaysia di Sukan SEA Games di Manila dan juga di Vietnam baru-baru ni. So it's having the best of both, you know. So for us to actually tahu how to actually restrain them and how to contribute to make it better lah, melalui sukan mereka masing-masing. Betul lah. Dan ada kelas agama dan sebagainya kan, so hopefully they will try to control themselves. Okey, baik, itu saja yang dapat kita kongsikan untuk hari ini, iaitu Muay Thai Membentuk Peribadi. Terima kasih Puan Melissa Majid from Hartalega. Teruskan segala usaha murni untuk membantu masyarakat di luar sana, dan terima kasih juga Encik Imran Harith kerana berjaya membawa beberapa ramai ni 5 batch pelajar ke jalan. At least ada sesuatu yang diorang nak lihat ke hadapan. Baik, itu saja dalam Darah Muda. Terima kasih. Saya Helena Pahlavi. Sehingga berjumpa lagi. Thank you. Thank you.